So kalau kau perasan selalu aku cerita pasal politik, uh, bisnes, ekonomi dan juga isu semasa Tapi hari ni aku nak break sikit lah daripada pattern-pattern tu kan Aku nak cerita pasal sukan pula Dan spesifiknya adalah sukan sepak takraw Diambil oleh Aidil, peluang di sini Afifudin bagaimana? Rejaman mantap itu dia. Malaysia! Malaysia! Emas untuk Malaysia! Ha, sebab jujur aku cakap Sepak Takraw ni tengah naik gila lah sekarang Based on jumlah tontonan dan engagement ni dia dah jadi sukan nombor 3 paling ditonton kat Malaysia sekarang hanya selepas bola sepak dan badminton Dan baru-baru ni Malaysia punya tim Sepak Takraw menang sukan si Regu berpasukan buat pertama kali dalam sejarah dalam tempoh 34 tahun Ya dan kemenangan ini bertambah manis sebab kita menang kat bumi Thailand sendiri So ini memang bukan kaleng-kaleng lah pada aku So persoalan dia sekarang macam mana tiba-tiba tim sepak takraw negara kita ni tiba-tiba melonjak naik. Ha, ni aku ceritakan kau orang. Kalau tanya orang biasa lah kan, jawapan paling senang ialah ialah pemain kita ni banyak bakat, memang bakat pun. Okey, jawapan aku adalah yes, betul. Tapi Malaysia ni memang tak pernah miskin lah dengan bakat kan. Tapi kalau bakat semata-mata, jawapan dia hmm. Dan aku rasa sepak takraw ni memang dari dulu kita konsisten menang jelah kan. So yang membezakan sekarang ialah satu benda besar lah pada aku Cara sukan ini diuruskan sekarang Kalau kau tengok hal tujuh rasmi Persekutuan Sepak Takraw Malaysia Ataupun dikenali sebagai PSM Mereka ni tak obses dengan pingat semata-mata Naratif mereka ni lebih panjang lah Pembangunan sukan yang lebih tersusun Dari bawah sampai ke atas Dan tak tahu kebelakangan ni PSM juga mula tampil dengan identiti yang baru Daripada persatuan ke persekutuan ataupun federation dan ini bukan sekadar pertukaran nama yang level-level antarabangsa saja ya. Tapi sebagai isyarat bahawa takdir urus yang lebih kemas dan selari dengan kehendak pentas antarabangsa. Dan sebab itulah kejayaan emas regu dan regu berpasukan di Sukan Si bukanlah nasib semata-mata. Dia adalah hasil proses yang panjang dan tersusun. So apa yang sebenarnya dia orang buat ni kan? Ha, okay, ni aku cerita kat korang ni. Di bawah kepimpinan Presiden PSM, Datuk Muhammad Sumali Ridwan Hala 7 PSM ni bukan setakat nak jaga skuad utama Antara benda kritikal yang konsisten jalankan adalah pertama Sepak Takrolik ataupun STL Ia adalah sebuah Liga Profesional Tahunan yang bagi pemain pengalaman ni kompetitif secara sebenar dan daripada pengkat kelab sampai ke tahap elit Kedua, sistem pemantauan pemain Pemain yang menyelah dalam Liga ni tak dibiarkan begitu saja. Mereka ini dipantau, dipanggil ke kamp pusat dan dibentuk dari segi teknikal dan taktikal. Ketiga, pembangunan di peringkat negeri. PSM aktif bawa latihan, bengkel dan kerjasama negeri supaya bakat tak berkumpul di satu kawasan je. Dan untuk aku ini penting untuk menjaga kesinambungan. Yang keempat, latihan jurulatih dan pengadil. Standar permainan tak naik kalau orang yang mengendalikan game tu pun tak naik level. Dan sebab itulah kursus dan bengkel ni dibuat berterusan. Dan kesemua program ini bukan sekadar you play hard, ia juga sentuh aspek teknikal, fizikal, mental dan taktikal. So apa kesan dengan cara bermain? Perubahan yang paling jelas dan ketara adalah sebenarnya nampak dalam game lah. Dulu takraw Malaysia ni banyak bergantung pada naluri dan pengalaman. Sekarang permainan jadi lebih berstrategi dan pihak lawan ni dianalisa terlebih dahulu dan tempoh perlawanan ni dirancang dan situasi dikawal. Sebab itulah bila jumpa kuasa-kuasa besar macam Thailand, Malaysia memang tak kelang kabut lah sekarang. Sebab main dah tahu dah bila nak tekan, bila nak bertahan dan bila nak tamatkan set. Dan ini bukan reflex bakat semata-mata. Ini adalah hasil latihan yang berulang-ulang, berstruktur dan konsisten. So bila sistem macam ni wujud, kejayaan jadi satu benda yang boleh diulang lah. Sebab itulah Malaysia dipilih sebagai tuan rumah Piala Dunia Sepak Takraw tahun 2026 pada bulan Mei nanti dan bukan atas dasar simpati eh, tapi adalah keyakinan dunia terhadap keupayaan organisasi dan pembangunan. Kita juga dapat pengiktirafan individu yang datang secara natural bila Muhammad Syahir Rosdi dinobatkan sebagai tekong terbaik dunia. Itu bukan kisah individu semata-mata eh. Itu adalah bukti sistem yang berfungsi. So akhirnya pasukan sepak takraw Malaysia hari ini nampak lebih tenang, lebih tersusun, kurang drama dan konsisten. Bukan sebab nasib tapi sebab kerja harian yang berdisiplin. Jadi bila orang tanya aku kenapa sepak takraw jadi sukan paling stabil kat Malaysia sekarang, jawapan dia simple. Kita bina ekosistem bukan harapkan kejayaan. So sekarang aku tanya kau pula, patut ke sukan lain kat Malaysia ni tiru cara sepak takraw ni bina kejayaan? Atau kita masih lagi nak ulang skrip lama, kita menang sekejap aa, dan lepas tu hilang. Komen kat bawah, aku nak dengar pandangan kau.